Lu mana mari? Mana negeri mari? Cakap Melayu sikit. Hah? China mari ya? Lu ada paspor lah? Lu cakap Melayu, Melayu sikit. Melayu, Melayu. Cakap Melayu sikit. Melayu. Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang lelaki yang dipercayai berasal daripada tanah besar China sedang meminta sedekah di sekitar Klang. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, lelaki tersebut berjalan kaki sambil memegang bekas untuk mengemis daripada orang awam. Apabila disoal, lelaki tersebut hanya mampu tersengih kerana tidak boleh berbahasa Melayu. Ane, lu mana mari? Mana negeri mari? Cakap Melayu sikit. Hah? China mari ya? Hah? Lu China mari sini, Kelang sini, lu boleh angkat uang ke? Hah? Lu ada permit ke? Lu ada paspor ke? Hah? Lu ada paspor ke? Lu cakap Melayu, Melayu sikit, Melayu, Melayu, cakap Melayu sikit. Melayu pun tak cakap. Hah? Berapa juta orang mari sini? Mau angkat uang? Malaysia punya uang?